Baik, terima kasih Taufik Diaga Sapuria. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Persatuan Kebudayaan Kadazan Dusun KDCA committed merangka pelbagai formula dan pendekatan bagi memastikan nilai sejarah adat resam, kepercayaan ekonomi dan sosial budaya masyarakat Kadazan Dusun dan murid KDM terus dilestari dan dipertahan untuk dikongsi bersama masyarakat antarabangsa. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pareng Kitingan memberitahu hasrat berkenaan diterjemah dan direalisasikan menerusi penganjuran International Conference Spirituality Culture and Sustainable Tourism SCST 2017 yang julung kalinya dianjurkan KDCA. Beliau yang juga Presiden KDCA dan Hugonsio berkata, persidangan bertaraf antarabangsa ini antara lain bertujuan memperoleh, mengumpul, menganalisis serta membincangkan beberapa topik dan isu bertemakan ekologi dan kerohanian, pengetahuan tentang kepelbagaian kaum dan tradisi kebudayaan serta pembangunan mapan pelancongan. Tan Sri Pairin berharap persidangan ini mampu menjadi platform penting dalam memperoleh idea, menganalisis data dan maklumat khususnya yang berkait dengan alam dan kaum KDM selain menyelesaikan isu-isu diutarakan. Tan Sri Pairin menyatakan demikian selepas merasmikan International Conference Spirituality, Culture and Sustainable Tourism SCST 2017 di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini Tan Sri Pairin turut menandatangani perjanjian persefahaman menerusi kerjasama dengan Fakulti Pembangunan Pelancongan dan Perhotelan Universiti Teknologi Marah Sabah dan Local Knowledge Secretariat Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang mengenai usaha promosi, pembangunan kajian, pendidikan serta program latihan berkaitan persidangan ini. Polis Keningau menahan dua wanita tempatan dan tiga wanita warga asing berumur 18 hingga 35 tahun kerana kesalahan menjual nombor ekor. Kelima-lima wanita terbabit ditahan di salah sebuah kedai makan di pekan Keningau petang Rabu lalu. Dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Keningau, Ketua Polis Daerah Keningau, DSP Ahmad Jawila berkata, pihaknya turut merampas lima buah telefon bimbit, wang tunai berjumlah RM3,778 serta beberapa peralatan menjual nombor ekor. Dalam satu kes berasingan, sembilan orang lelaki tempatan dan tiga lelaki warga asing berumur lingkungan 19 dan 48 tahun turut ditahan awal pagi Kamis semasa bermain judi cyber di salah sebuah premis berhampiran Pekan Keningau. Katanya sebanyak RM802 wang tunai, 11 buah komputer riba, sebuah telefon bimbit dan beberapa peralatan judi cyber turut dirampas. Kesemua suspek masih dalam tahanan reman sehingga 4 Jun untuk siasatan lanjut dan kes disiasat di bawah Seksyen 4E, Kurungan E, Akta Rumah Judi Terbuka 1935. Dalam satu lagi kes berasingan, dua lelaki tempatan masing-masing berumur 43 dan 48 tahun turut ditahan kerana terlibat kes judi sabung ayam. Kes disiasat di bawah Seksyen 21 Enakmen Kebajikan Haiwan 2015. Dewan Benderaya Kota Kinabalu di BKK bakal mewujudkan sebuah pusat transformasi luar bandar RTC Sulung di Sabah atau Mini di BKK yang berperanan sebagai pusat perkhidmatan pelbagai bagi memudahkan warga benderaya melaksanakan urusan berkaitan perkhidmatan di BKK. Perwujudan RTC berkenaan bagaimanapun masih dalam proses perbincangan serta menunggu persetujuan dan kesediaan pihak pemaju untuk tapak pembinaannya kelak. RTC itu dia boleh, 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 boleh dikatakan mini DBKK lah di mana kami punya counter service lebih luas lah seperti uh, pembayaran uh, one shop center iaitu electric city, telekom bill and then uh, pintu Uh, permohonan lesen, permohonan uh, permohonan kemudahan uh, masalah kampung peringkat uh, kampung iaitu ketua kampung pengurusi JKKK boleh rujuk masalah mereka kepada RTC yang akan ditubuhkan nanti. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datu Yobun Hai menyatakan demikian kepada media selepas perasmian pembukaan kaunter di BKK di Pusat Beli belah Grand Merdeka Menggatal. Mengenai pembukaan kaunter di BKK berkenaan, beliau turut menyarankan agar lebih banyak pemaju menyediakan kaunter seumpama di dalam pusat beli-belah yang lain di negeri ini. Pewujudan kaunter tersebut dapat mengurangkan pelbagai kekangan yang dihadapi pelanggan, antaranya kesesakan perkhidmatan di pusat di BKK serta mengurangkan kos dan masa perjalanan pelanggan. Datuyo ya turut memuji inisiatif pihak pusat beli-belah Grand Merdeka yang menyediakan pelbagai fasiliti dan kemudahan bagi menarik lebih ramai pengunjung selain mewujudkan lebih 2500 peluang pekerjaan. Kepelbagaian konsep infrastruktur pusat beli-belah tersebut yang bercorak kekeluargaan dan riada seperti laluan berjalan kaki, panggung wayang serta taman tema air diyakini mampu bersaing dengan pusat beli-belah lain di pusat bandaraya. Sementara itu, Presiden Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sabah Syarida, Chiu Hai yang ditemui dalam majlis sama berkata, pemansuhan dasar kabotaj di tiga wilayah Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan dilihat membuka lebih banyak pilihan logistik dalam pengangkutan laut. Chiu yakin pemansuhan dasar kabotaj berupaya meningkatkan daya saing kos dan harga barangan dengan jangkaan pertambahan pelabur dan jumlah ekspor. It will give a uh, shipping industry uh, another consumer like us an alternative to bring in more goods uh, at a competitive rate lah. You know, competitive rate. We use the word competitive rate because uh, logistic cost is not only depend on ship. It depend on land transport, it depend on uh, forwarding, depend on how many ship that come here and so on. Beliau optimis persaingan tersebut dijangka mewujudkan tekanan harga di pasaran yang akan mengubah harga barangan pada masa akan datang. Bulan Ramadan terus diimarahkan dengan aktiviti amal daripada pelbagai pihak sama ada agensi awam maupun badan-badan korporat termasuk badan bukan kerajaan NGO dalam melaksanakan tanggungjawab sosial korporat mereka. Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia antara NGO di negeri ini melalui ahli jawatan kuasa wanita usia turut tidak ketinggalan meraihkan golongan kurang bernasib baik melalui majlis berbuka puasa bersama anak-anak yatim yang diadakan di Wisma Usia Kota Kinabalu. Ketua Wanita Usia Datuk Hajah Azizah Haji Muhammad Don yang ditemui dalam majlis berkenaan berkata, program ini seiring matlamat usia dalam menjaga kepentingan serta peranan agama Islam yang memelihara keistimewaan tanpa mengira pangkat dan darjat melalui kerja-kerja kebajikan selain menyemai nilai persaudaraan sesama umat Islam maupun masyarakat bukan seagama. Ini adalah tuntutan daripada agama Islam itu sendiri dan mestilah kami sebagai kumpulan pendakwah menunjukkannya, memulakannya dan menjadi perintis jalan kepada semua umat Islam untuk melakukan perkara yang sama. Datuk Hajah Azizah ditemui media dalam majlis berbuka puasa bersama anak-anak yatim anjuran wanita usia di Wisma Usia, Kota Kinabalu. Hadir sama yang dipertua usia Tun Haji Sakaran Dandai dan Toh Puan Hajah Siti Rukayah, Datuk Panglima Abdullah yang juga penaung wanita usia. Dalam majlis ini, seramai 20 anak-anak yatim sekitar Kota Kinabalu, Tuaran, Kota Belut, Penampang, Papar dan Tamparuli serta 10 pelajar Tafiz Bandaraya menerima sumbangan serta agihan peruntukan 29 bahagian usia seluruh Sabah untuk Ramadan dan menjelang Syawal. Kira-kira 100 belia kampung Tanjung Batu Tawau menjayakan program sahur anjuran Dewan Usahawan Bumi Putra Bersatu Malaysia Negeri Sabah. Program yang bermula pukul 3 pagi itu turut diserikan dengan iringan beberapa buah lagu sambil mengelilingi kampung berkenaan bagi membangunkan penduduk sekitar untuk bersahur. Pengerusi Dewan Usahawan Bumi Putra Bersatu Malaysia Aziz Sultan menyatakan program tersebut merupakan siri jelajah Ramadan bagi menyemarakkan lagi suasana bulan yang mulia selain meningkatkan kesedaran masyarakat tentang pentingnya bersahur. Pada tahun ini program berkenaan akan diadakan di 10 buah kampung sekitar daerah Tawau bagi menarik golongan belia agar terus melaksanakan tradisi membangunkan penduduk kampung untuk bersahur. Tujuan program kita pagi pada pagi ini adalah untuk mengeratkan lagi silaturahim di antara anak yatim, penduduk kampung. Ya, sepana bulan Ramadhan yang mulia ini kita mengimarahkan lagi bulan Ramadhan dengan aktiviti-aktiviti sebegini. Ya, khasnya kepada para belia supaya dapat uh, menghayati arti bulan, uh, bulan uh, Ramadhan al-mubarak tahun ini dan insya-Allah kita uh, akan menjejaki lagi uh, beberapa kampung Azizul yang ditemui pemberita RTM dalam program tersebut yakin program seumpama dapat mengeratkan ukhuwah dalam kalangan belia dalam majlis ini beliau turut menyampaikan sumbangan kepada beberapa orang anak yatim di kawasan berkenaan selain turut bersahur bersama belia dan penduduk kampung Kepelbagaian juadah makanan dan minuman untuk berbuka puasa antara tarikan utama pengunjung ke bazar selain harga yang murah dan tahap kebersihan. Tinjauan kru RTM di Bazar Ramadan Sembulan Kota Kinabalu mendapati rata-rata pengunjung mengakui kepelbagaian juadah yang dijual setiap tahun antara faktor mereka mengunjungi bazar berkenaan. Saya cukup kagum dengan melihat apa yang ada di sini Saban tahun dia akan uh, bertukar menu-menu uh, orang -menu dan uh, amat amat uh, menarik lah banyak macam-macam jenis makanan and then uh, jualan pun uh, banyak terutama sekali ABC. harga beberapa tahun ada uh, murah bagi peniaga pula, kunjungan orang ramai ke bazar Ramadan walaupun cuaca hujan secara tidak langsung memberi pulangan lumayan mencecah ratusan ringgit sehari. Alhamdulillah pendapatan tidak ikut cuaca juga kalau cuaca tu kurang bagus. Tapi okey jual lah. Sudah lima tahun jual, okey. Tidak okay, masalah. Pengunjung okey, Alhamdulillah ada sambutan. Ada yang sanggup berhujan, dah mau beli makanan kan untuk buka puasa, okey juga Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. Biarpun hujan orang-orang, kita ini tetap menjual. Ha, jadi sama ada kita untung atau rugi kita pulang ke daripada Allah. Bazar Ramadan Sembulan Kota Kinabalu ini mula beroperasi pada pukul 2 petang sepanjang bulan Ramadan. Untuk ngadau keamatan 2017, Kerina Mah, 22 tahun berhasrat mempromosikan Sabah dalam memperkenalkan tradisi dan budaya negeri ini ke mata dunia. Kerina yang ditemui RTM ketika menjadi tetamu Sabah FM dalam segmen Bah Ngam Latu berkata, seni warisan yang terdapat di negeri ini harus dipelihara agar dapat menjadi sumber rujukan generasi akan datang. Mungkin boleh juga buat satu kelas untuk kita berbahasa Ibunda, buat juga satu macam kempen untuk khasnya kepada generasi generasi muda macam tu dan juga mungkin saya boleh juga um, menjadi duta pelancongan uh, pakai baju tradisi. Ratu untuk ngadau yang berketinggian 5 kaki 8 inci tersebut menjadikan pertandingan ini sebagai platformnya dalam meluaskan lagi pengetahuan tentang budaya dan bahasa ibunda selain menjadi contoh kepada generasi muda. Menurutnya, pertandingan ini juga merupakan penyertaan kali kedua selepas tahun 2015 dan beliau berjaya menonjolkan diri dengan baik selepas menjawab dua soalan terakhir yang dikemukakan pihak juri, sekaligus mengalahkan 43 jelitawan yang lain. Kerina yang merupakan anak kelahiran Pitas Berbangsa Sino dan masih menuntut di Institut Pengajian Tinggi Tempatan, membawa pulang hadiah berjumlah RM73,000 termasuk hadiah iringan berupa beasiswa pendidikan Asian Tourism International College dan tiket pelancongan. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam dairi hari ini. Pada pukul 9.30 pagi, ini akan berlangsung pertunjukan luar dan pacuan empat roda Borneo kali ketiga di kawasan letak kereta Bangunan Dewan Bandaraya, Kota Kinabalu. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Taufik Tiangka Sapuri. Silakan Taufik.